Ya, saya nak sebut ialah sebelum ini tidak ada formula seperti ini yang kita nak rancangkan, dan membandangkan bahawa sedang tunggu hampir lebih 50 tahun. Putua, saya minta ditarik balik sedikit. Itu sebelum, tak betul sebab saya dalam jawatan kuasa. Ini tak betul. That is not right. He has to correct that. Ini tak betul. Because I was in the committee. Please, tarik balik. Okey. Menteri menjawab, Cik. Tak apalah. Biar dia belajar macam mana jadi pembangkang. Yang penting ialah kita merancang untuk mendapat satu kaedah formula. Tadi yang Berhormat sebut bahawa tidak ada dari segi keanggotaan. Menteri pun kena jawab, kita jadi kena, kerjaan. Kita kena faham bahawa ia ditubuhkan oleh kerajaan di mana ada wakil-wakil. Tapi akhirnya bila kita nak buat sesuatu keputusan, ia mesti mendapat restu daripada semua kepimpinan Pakatan Harapan dan juga termasuk Parti Warisan. Nah, sekiranya ditanya dan jangan lupa bahawa ada wakil daripada negeri Sarawak, daripada DAP dan PKR. Tetapi sekiranya yang Berhormat nak tanya dari segi kerajaan negeri Sarawak mengapa tak dianggota, saya rasa itu jelas. Ini adalah sesuatu show yang dikeluarkan oleh Pakatan Harapan yang menjadi kerajaan persekutuan di Malaysia. Takkan ini tak difaham oleh pihak yang Berhormat? Dan pada masa yang sama dari segi time frame, tempoh masa, kita harus berikan masa. Yang saya tadi dah sebut, mungkin yang Berhormat menteri tak dengar, bahawa kita harap bolehlah dilaksanakan tahun depan. Kurang-kurangnya bagilah satu tahun. Takkan sudah tunggu lebih 50 tahun, tak boleh tunggu satu tahun. Tapi selepas itu, nah, saya kena ulangi supaya yang Berhormat boleh betul-betul faham, ialah kita pun kena lihat kedudukan kewangan. Mesti tunggu sehingga kedudukan kewangan mengizinkan. Itu yang penting. Sekian, terima kasih.